Selamat datang ke channel Bay Bros. Okey, semua, jadi hari ni kita akan buat video dengan Ama. Tak payah macam tu. Pelik. Cik baru ni, guys. Okey. Jangan kecam eh. Jadi kita akan alamak dah. Buat video anime battle antara ramai orang minta saya taruh. Jadi ni Gaze Fuff ni 8 dash dengan proof, maksudnya dia dah jadi perfect kecuali tak ada apa orang panggil level cheat lagi. Dia tak ada level cheat tapi dia ada proof. Jadi perfect itu juga kan. Sebab dia jadi dengan absorb. Dengan absorb. Kecuali ni proof warna hitam bukan hijau. Bukan hijau. Jadi kita akan lawan dengan Dex Finish. Zero atomic combo stock eh. So dengan Gaze Fuff ni. Maksudnya ni ending battle. Okay. Ya, letak betul-betul. Sing. Di sini. Kau tak asal klik. Okay. Ha? Asal klik tepi ke? Tak, ya. Okay. Alright, jadi kita akan battle sampai 10 markah. Okay, 3, 2, 1. Okay, Gaze Fuff ni dia ada ability tu eh. Kalau korang tak tahu Spin Steal. Oh, dia tak kalah eh. Ni tak kalah Tommy. Maksudnya tak kalah Tommy. Kenapa yang dua-dua macam lemas lah Tommy. Tapi dalam ini Gaze Fuff ni terbelah dua. Dia terbelah tiga banyak. Seri. Okay. Teruskan lagi. Nice Gaze Fuff ni. Okay. Satu markah untuk Gaze Fuff ni. Okay. Three, third. Round ketiga. Gaze Fuff ni masih lama sikit. Okay, jadi masih bawah saya naik kau ni. Dua. Masih ayam. Skill stamina dah terbengar. Dan tambah lagi dengan proof frame yang menjadikan dia lagi mudah untuk spin stealing. Seri lagi. Okay, kita akan try tarik laju supaya nak jadikan absorb break. 3, 2, 1. Absorb break. Yeah, absorb break guys. Let's go. Absorb break. Kalau nampak dia sakit macam rendah sebab dia masuk. Okay, jadi macam tadi. Tapi waktu awal tadi memang gempak. Sebab dah keluar dari sini. Wah. Oh, mati. Guys, Fuff ni menang. 2-0. Yang menjadikannya 2-0. 3, 2, 1. Jadi sikit. Okay, kita tengok apa lagi armor dia tu cabut. Okay, Gaze Fuff ni Spin dan dia punya cuba untuk bertahan. Okay, jadi Gaze Fuff ni tengah spin steal. Seri. Okay, seri. Okay, 3, 2, 1. And go break. Tak boleh. Tapi tak kena. Menyedihkan. Pas round 2 dia gempak. Haa, yang go break tadi. Round 2. Okay. Okay, jadi go break ni siap. Apa yang masih kita tahan ni? Alamak. Oi, seri lagi. Seri lagi guys. Oh, seri ni macam lama sebab ni. Tu guys. Okay, okay, jadi dia orang tengah ya agak bosan. Sebab dia banyak sekali ah. Lepas tu tambah lagi stamina macam defend ke mesti lah pasal ni. Tapi kalau stamina dia tak diskusi tak pun juga tau.
Masalah kan dia masih mesti. Oi. Wish. Dek satu kan. Ada finish mana tadi? 1 2 1. 3 2 1. Yes, Bini. Oh, ini baru mengucapkan ya guys. 3-1. Ezo break tadi telah 3-2. Ezo break tadi sudah dia berpusing laju, korang boleh nampak. Lepas tu telah gak nge-definis terkeluar dan terus burst kat situ. Dia masih masih dia curiga. Yang menjadikannya 3-2-3 kepada dek, 2 kepada guys of me. Ah, 2 kepada guys of me. Okay, round ke tak kira 3, tuan. Kami berpusing laju-laju. Okay, jadi guys of me spin still. Macam biasa. Saya boleh faham kalau korang bosan daripada match ni. Sebab guys of me orang yang dia punya spin. Sebab dia apa? Tengah-tengah je. Okay, jadi perhatikan betul tu. Yes. Dan itu dia dead finish mana dengan beberapa 4-2 kepada 4 kepada dead finish dan 2 kepada gaze. Okay. 3 tuan. Heads up break guys. Oh, guys, heads up break. Oh, oh. Wajar ya. Cuba trick. Ya, yep, episode break buat trik tu. Korang boleh nampak cara nak buat episode break, korang kena tarik laju-laju. Kau tarik lembab, korang tak ready lah. Yup. Okay, dua-dua tengah spin-spin dengan sangat kuat. Oh, nampak kalau cakap lagi, nampak kau goyang. Di Safi. Di Safi tak besar nak goyang. Oh, guys, Safi ni menang kat situ. Yang menjadikannya 4-3. 3-2-1. Ezo break lagi. Wow, serangan padu daripada Gears Wolf ni. Ini serangan lagi. Alah, dah tak ada serangan. Hai. Tadi CP lagi Gears Wolf ni nak keluarkan. Gears Wolf ni ni sebenarnya salah satu daripada bebe yang popular. Definit pun sama. Dua daripada bebe yang popular. Tapi saya definit muka kat Malaysia lagi. Haa, definit tak keluar official lagi kat Malaysia. Ini saya dapat pun sebab saya beli kat online. Yup. Yes. Itu dia dead finish menang. Dia menjadikannya 5 5-2 ke 6-2? 5-3 Apa? 5-3 5-3 guess of ni 3 dead finish 5 3-2-1. Oh, Ezo break membunuh diri sendiri yang menjadikannya 6-3 6-3 Okay, 3-2-1. Okay. Okay, saya rasa saya tak edit video ni. Huh? Tak edit video ni. Tak edit? Tak, sebab macam biasa-biasa. Jadi saya akan terus post. Sebab video battle mungkin saya battle macam ni tau. Dan yes, that video sebenar lagi dengan pusing ni lagi sikit. 7-3. Okay, kita try tarik paling laju yang kita boleh. Alright. Okay, tengah berlanggar tu. Okay, oi. Oi, kita selalu goyang. Adakah lagi suami yang kamu nak? Tengah makan, pulang sendiri. Oi. Oh, lepas ni pun dah benda yang bukan biasa-biasa. Nampak je. Nampak. Epic comeback ke suami, epic comeback. Tui, tuan. Oh. Ezo break. Ezo pun mislunch. Ha? Ezo pun mislunch. Apa? Kau sangat miss lah tadi. Miss lah. Ah, tak kira makan aja. 3, 2, 1. Yes. Dia finish tu mana? 7-3. 7-4. 3. Three, two, one. Oh, guys, apa ni punya combo teh? Eh, orang yang approve. Dah, ha? 7-4.
75 kan? 75. Oi, pasal beli pun kejap sikit-sikit. Tri, tuang. Jangan padu. Masa ni dia sikit mungkin boleh menang. Dia kawan macam kalut tadi ya. Sebab tak dapat dinding. Tapi kalau orang basta agaknya apa jadi bahaya. Kalau basta etik, lawan dia sebab ni kalau tarik laju-laju jadi air bijak boleh. Okay, jadi hujan sana instil lagi. Oh, macam tu gas getah dia. Ya, itulah fungsi getah dia. Untuk mencuri stamina bibit lain. Oi. Oh, dead face menang. 8-5. Okay, kita try tarik pengikut yang kita boleh. 3-2-1 go. Dia langgar lepas tu terus dead face. Pantulkan balik. Okay. Dah berapa? 9-5. Okay, adakah dead face akan menang? Pertama game sebab ni akan epic comeback. Jadi sebelum korang tengok apa tahu Romeo yang terakhir ni, pergilah korang ke bawah sama benda. 3 2 1 ayo. Serangan dia pada guys of ni itu F dot break dia. Oh, klik lagi dia. Ya, yeah, yeah, macam dia nak berhenti dah, dia nak berhenti. So kalau korang nak pergi guys of ni agak boleh guys. Yup, tak boleh. Walaupun tak ada puluh tapi mungkin macam kira lagi tambah ability lah. Macam lagi stabil kan. Dia stabilizekan korang. Sebab kalau korang perasan dia punya proof tak ada macam kira-kira tepi dia. Dia rata je. Oh, oh get up ni pun dah 9-6. Sagalah ni untuk kedengar terakhir. Comeback, comeback. 3-2-1. Oh, oh. Eh, sipi-sipi lagi eh nak keluar. Tapi dah keluar pun. Ya pun. So, siapa yang ada proof tu kira untung lah. Kalau kawan-kawan tapi pastikan gas takara dulu. Tapi kalau gas lo PP, bus takara tak boleh juga. Yup. Aine. Yes. So sama menang. Ah, dia Phoenix. Dia jadi tu je lah untuk video hari ni. Yang menang adalah Dead Phoenix. Dead to Phoenix so. Bangga amat. Jadi tu je lah video hari ni. Saya dah buat apa yang korang buat. Kalau korang tengok video battle lain, boleh komen ke bawah. Harap tekan butang like dan subscribe. Bye semua.